Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin menggesa warga MAS untuk segera mendapatkan vaksin dos penggalak COVID-19 menjelang Ramadan nanti. Ia selepas 105 kes kematian akibat COVID-19 dilaporkan semalam. Lebih 1.2 juta kanak-kanak berusia 5 hingga 11 tahun di negara ini telah menerima vaksin COVID-19. Sehingga Rabu, 34.1% golongan berkenaan telah menerima dos pertama. 19.14 bilion ringgit dana pemulihan aset 1MDB yang didapatkan kembali telah digunakan bagi tujuan pembayaran 1MDB di mana setakat 28 Februari 2022 sebanyak 3.31 bilion ringgit telah digunakan bagi tujuan penunasan faedah bond atau sukuk 1MDB. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.